إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المحتد ومن يضلل فلن تجد له فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم على حبيبنا وقُدُوَتِنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته لا يمدّين أَمَّا بَعْدُ فَيَا عِبَادَ اللَّهِ أوصيكم نفسي بتقوى الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وهي hamba-hamba الله Bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Iaitu dengan kita mengikuti perintah Mengikut arahan Allah Azza wa Jalla, apa yang Allah Taala perintahkan kepada kita, maka wajib kita laksanakan. Apa saja yang dilarang oleh Allah menjadi kewajipan kita untuk meninggalkannya. Kalau tidak, kita menjadi manusia yang tidak patuh kepada syariat Allah Azza wa Jalla, menjadi manusia yang derhaka yang mengundang kemurkaan Allah Azza wa Jalla ke atas kita. Maka para jemaah sekalian Itulah yang dipesan kepada kita sentiasa Hendaklah kita sentiasa berada dalam landasan yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla Iaitu dengan dua cara yang telah diperingatkan kepada kita Cara yang pertama Iaitu mengikut arahan Cara yang kedua meninggalkan segala larangan Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 12 Juma dan Ula 1443 bersamaan dengan 17 Disember 2021 bermakna kita sekali lagi berada di hampir kepada penghujung tahun. Kebiasaannya para jemaah akan diperingatkan dengan suatu tanggungjawab. Tanggungjawab ini ialah tanggungjawab bersama iaitu menunaikan zakat harta sama ada harta perniagaan harta simpanan yang kita simpan banyak-banyak daripada duitnya emas dan perak dan juga harta zakat daripada hasil tanaman ataupun ternakan ini tanggungjawab kita dan kita diikuti dengan satu lagi peringatan Iaitulah itulah daripada kisah mendiang Korun yang telah ditenggelamkan ke dalam bumi lantaran sombong, angkuh, kaya, tak mau ikut perintah Allah azza wajalla. Jadi para jemaah sekalian, itulah tanggungjawab kita supaya kita berada dalam landasan yang benar, berada di bawah, di atas landasan yang diradai oleh Allah azza wajalla. Maka kita sentiasa diperingatkan setiap masa. Bila mari akhir tahun, kita diperingatkan sekali lagi. Apabila mari bulan Ramadan, biasanya sekali lagi orang peringatkan. Sebab ada kalau orang ni dia guna Ramadan, ada yang menggunakan akhir tahun. Tapi kita kena ingatlah bahawa pusingan zakat itu setiap tahun. Sebab itu zakat tu dia ada asnaf yang tersendiri dia ada orang-orang yang layak Yang berhak menerima zakat Bukan semua orang boleh terima zakat Dan bukan semua orang kita boleh beri zakat Zakat ni dia ada asnaf Dia panggil asnaf Maksudnya 8 golongan Yang dibenarkan untuk kita salurkan zakat itu kepada mereka Dan dia berbentuk rutin Pergerakan hidup manusia Sebab zakat bersifat tahunan Dia berbeza dengan kita wakaf Biasa wakaf dia akan pergi seumur hidup. Waqafa, maknanya kita letak satu benda tu dia kekas itu. Seperti kita wakaf uh, bangunan untuk masjid. Saya wakaf bina masjid. Maknanya wakaf tu dia kekal. Tapi kita kata ni berah ni saya wakaf untuk makan. Dia tak panggil wakaf, dia panggil sedekah. Itu istilah-istilah yang digunakan pakai. Baik para jemaah sekalian, Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah peringatkan kepada kita, auzubillahi minasyaitonirrajim. Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanalahum. Ambillah sebahagian daripada harta mereka. Sebahagian tu tuan-tuan jangan takut. Sebahagian tu banyak mana? Ingat banyak ke sebahagian itu? Dan sebahagian itu hanya sekadar 1 per 40. Ingat, sekadar itu 1 per 40. Maknanya kalau tuan-tuan ada harta 40 juta, kita besar sikit angka baru sedap dengar tak? Ada 40 juta, sejuta baru zakat. Ada 40 ribu, seribu untuk orang miskin. Maka Allah peringatkan, ambillah sebahagian daripada harta mereka menjadikan sedekah yakni zakat. Ini arahan tetap, perintah tetap. Maknanya kalau kita tak keluar hak ni, bermakna tuan-tuan, termasuk juga puan-puan yang ada harta makan harta orang tanpa hak dari sudut syarak. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha supaya engkau dengannya engkau membersihkan mereka dari dosa dan mensucikan mereka dari akhlak yang buruk. Apa dia dosa? Dosa tak keluar zakat. Sebab tu zakat ni ditekan oleh pihak pemerintah. Pemerintah akan beri tekanan. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu telah mengisytihar perang kepada mani'iz zakat. Orang tak keluar zakat, Abu Bakar isytihar perang. Kita bukan boleh mami, aku aku nak bayar tak nak bayar. No, tidak ada ikut aku. Awak mesti kena bayar punya. Itu daripada hak Allah pun tak lepas dengan pemerintah juga ada tanggungjawab. Watuzakihim dan mensucikan mereka daripada akhlak yang buruk. Apa akhlak buruk kita ni? Akhlak buruk iaitu lah bakhil. Ada orang ni kalau kita tak wajibkan zakat pun tak apa. Masya Allah tangan di atas sentiasa. Keluar je nafkah dia. Infak dia berjalan pagi petang siang malam. Tapi ada orang kena sentap baru berjalan. Iaitulah dengan cara zakat. Bila diambil diberi zakat Wasalli alaihim dan doakanlah untuk mereka bila orang keluar zakat kita kata barakallahu fiik wa fi ahli kaw malik. Semoga Allah Taala berkati hidup awak, keluargamu, harta benda kamu, Allah gantikan lagi dengan murahkan rezeki. Kita doakan mereka. Supaya Allah berkati harta dia. Wasal inna salataka sakanul lahum kerana sungguhnya doa itu menjadi ketenteraman bagi mereka. Wallahu samiun alim dan ingatlah Allah mendengar lagi maha mengetahui ayat ini dalam surah at-taubah ayat 103 jadi bila kita lihat kepada ini kita nampak bahawa pensyariatan zakat kepada manusia bertujuan menyuburkan keadilan dalam kehidupan manusia dan membela golongan yang diuji dengan kemiskinan dan kesusahan Dikenal dengan nama asnaf Asnaf itu bukan nama dia sebenarnya Simfon, satu jenis Asnaf mana ada Lapan jenis Lapan kelompok, lapan kumpulan Yang diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla Untuk disalurkan zakat Dimula dengan Innama sadaqatu lil fuqara Orang fakir dulu Wal masakin Dan orang miskin apa beza fakir dengan miskin? Dia tak jauh dua tu. Lebih kurang je. Tetapi ada beza sikit. Fakir lebih berat daripada miskin. Orang miskin kadang-kadang dia ada pendapatan. Bahkan ada kereta. Tapi pendapatannya 1200, perbelanjaan dia 2000 sebulan. Dengan anak 10 dengan macam-macam lagi ada sakit, ada apa? Maka orang itu walaupun dia ada pendapatan tapi tak cukup dan dia termasuk dalam asnaf yang layak menerima bantuan. Adapun miskin, itu lebih teruk lagi lah. Mungkin tak ada bantuan langsung, tak ada pendapatan, sakit, tak boleh kerja dan berbagai lagi. Mana zakat bukan sahaja dapat meningkatkan pertumbuhan ekonomi, sosioekonomi yang seimbang melalui, melalui agihan semula kekayaan kepada golongan asnaf, bahkan ia mensucikan harta dan jiwa bagi pembayar-pembayar zakat. Sebab itulah para jemaah sekalian Bila kita nak bayar zakat Kita kena bayar dengan ikhlas Jangan kata saya ni terpaksa kena bayar zakat Jangan sama tuan-tuan Kita bayar zakat dengan kita bayar cukai-cukai yang lain Tidak Cukai yang lain kalau kita tak bayar Memang kena kena saman, kena denda Tetapi zakat kalau tak bayar Fid dunia wa fil akhirah di dunia pun hilang keberkatan harta kita di akhirat esok neraka yang sedang menunggu harta-harta yang dikumpul akan dijadikan setereka untuk memanaskan tuan-tuan yang tak mau bayar zakat. Kenangkanlah betapa banyaknya nikmat Allah Taala kurniakan kepada kita sepanjang tahun ini. Tahun 2021. Tahun lepas. Walaupun berlaku pelbagai ujian, sedikit ujian COVID-19 yang nampaknya belum berkesudahan dengan episod-episod jenis varian yang mari mula-mula mari hatu mari delta mari normal mari apa macam-macam penyakit lagi namun Allah Subhanahu wa taala tidak pernah lupa memberi kita kecukupan rezeki bahkan ramai yang berlebihan rezeki ada orang tutup kedai ada orang buka kedai ada orang yang terpaksa gulung tikar ada orang buka kapet kenapa tak buka kafe dia punya kedai online tak ada kedai pun dia duduk duduk kat dapur rumah dia jual kuih pun boleh ribu-ribu sebulan kita kata alhamdulillah nikmat Allah taala itu begitulah pintu-pintu rezeki dibuka ada yang ditutup kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala supaya rezeki yang Allah taala bukakan kepada kita rezeki halal baik tayyiban dan berkat sebagai orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat sudah pasti kita akan memastikan semua rukun Islam disempurnakan dengan baik Termasuklah juga ibadat zakat Dan bagi orang ada harta jangan lupa Jangan lupa Daftar diri untuk naik haji sekali Oh dia kata saya solat saya jaga Zakat saya bayar Haji belum daftar Kita kata lesh kenapa Sedangkan zakat haji ini termasuk dalam min arkanil Islam daripada rukun Islam yang wajib kita tunaikan, bukan kita boleh tangguh-tangguh. Jadi para jemaah sekalian, itu adalah rukun Islam yang menjadi tanggungjawab kepada kita. Maka bagi orang yang enggan keluar zakat kerana bakhil, kedekut, sedangkan dia mengetahui kewajipannya, maklum bidin minaddin darurah semua orang tahu zakat ni wajib, Cuma dia duduk main keluk-kelik, kata orang buat lari sana-sini. Maka mereka ini orang fasik. Berdosa. Dan mendapat azab seksa di akhirat kelak. Sebagaimana dalam surah at Taubah ayat 35, 34, 35. وَالَّذِينَ <coughs> يَكْنِزُونَ الزَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمٍ فَتُقْوَى بِ hadza ma kanastum li anfusikum fadzuqu ma kuntum taknizun maksudnya dan ingatlah orang-orang yang menyimpan emas dan perak zaman kita ni hok menyimpan emas dan perak ni apa-apa ada mai pelaburan ni ya hok ramainya simpan duit fulus tak kira lah ringgit ke dolar ke yen ke apa benda bak ke yang penting duit duit itu mengambil nilai emas dengan perak itu sudah diputuskan oleh majlis fatwa di peringkat antarabangsa kecuali beberapa golongan fatwa yang duduk belakang-belakang ni dia tak iktiraf dia tak ketah tu apa zakat-zakat. Ah -zakat. itu jangan pakai. Banyaknya atas dunia ni. Ahli-ahli fatwa sendiri uh, bila kita tanya mana sandarannya? Ah tak ada sandaran apa? Mengotak tak ada zaman Nabi. Ah sedak juga dia. Dalam bab dia tak mau dia zakat cari zaman Nabi. Dalam bab dia rekod ibadat tak tanya Nabi pula. Ah ini masalah. Jadi ingatlah orang-orang yang menyimpan emas dan perak serta tidak membelanjakannya pada jalan Allah Maka khabarkanlah kepada mereka dengan balasan azab seksa yang tidak terperi sakitnya Iaitu pada hari dibakar emas, perak dan harta benda itu dalam raka jahannam Lalu diselar dengannya dahi mereka Dan rusuk mereka serta belakang mereka sambil dikatakan kepada mereka Inilah apa yang telah kamu simpan untuk diri kamu sendiri Oleh itu rasalah azab dari apa yang kamu simpan itu jadi para jemaah sekalian sebagai kenangan pengajaran dan iktibar kisah terbaik untuk kita menjadikan teladan dan sempadan iaitulah kisah seorang manusia yang mengingkari Allah Subhanahu taala dengan hartanya. Kisah ini boleh dilihat menerusi kisah Qarun yang Allah rakamkan dalam Al-Quran. Qarun tenggelam dalam dengan hartanya yang tertimbun Namun akhirnya harta itu ditenggelami eh? Korun terkena dengan pemilik harta yang bertimbun-timbun Namun akhirnya hartanya itu ditenggelami bumi Kerana kemegahan terhadap dirinya dan keangkuhannya dari mentaati Allah Azza wa Jalla Kisah ini boleh rujuk dalam Al-Quran Surah Al-Qasas Ayat 76 Dan hingga ayat 77 Alhamdulillah tuan-tuan boleh rojok dalam tafsir kita waktu pagi Yang telah saya tafsirkan zaman PKP ini Tengok dalam rakaman kita ada di Youtube ada, di Facebook ada Cerita bagaimana korun lambang ikon keangkuhan kesombongan manusia Oleh kerana dia sombong berjalan di atas muka bumi tak tengok kiri kanan Akhirnya dia hartanya disedut ditelan oleh bumi Walayyazubillah Fir'aun sombong mengatakan sungai-sungai ini mengalir di bawah istanaku. Allah tenggelam dia dalam air. Kita carilah bapak-bapak keangkuhan dalam dunia. Allah binasakan mereka mengikut taraf jenis keangkuhan supaya mudah untuk kita mengambil iktibar. Saya baca terjemahan untuk ringkaskan masa. Sesungguhnya Qarun adalah dia dari kaum Nabi Musa. Tuan-tuan ingat, penceramah mengatakan Qarun menteri keuangan Firaun, um, tidak Salah fakta Korun muncul selepas Fir'aun tenggelam dalam laut Maknanya episod lain Korun Tidak ada kena dengan uh, Yang yang sama dengan Fir'aun Haman ah Itu Perdana Menteri penasihat dia Nama Haman Ada pun Korun Geng lain Tapi dia daripada kaum Nabi Musa Katanya dia menyeberangi sekali Bersama dengan Samiri Ketika lari daripada Fir'aun Kemudian dia berlaku sombong dan zalim terhadap mereka dan kami telah mengurniakannya dari pelbagai jenis kekayaan dan anak-anak dan anak-anak kuncinya menjadi beban yang sungguh berat untuk dipikul oleh sebilangan orang yang kuat sasa. Mana anak kunci dia tu? Korun berlaku sombong. Ketika kaumnya berkata kepadanya, Korun, janganlah engkau bermegah-megah dengan kemewahanmu. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang sombong seperti lagakmu ini kawan-kawan dia bagi nasihat itu ayat 76 dan tuntuklah dengan harta kekayaan telah dikurniakan Allah kepadamu akan pahala dan kebahagiaan hari akhirat dan janganlah engkau melupakan melupakan bahagianmu yang ini keperluan dan bekalan dalam dunia dan berbuat baiklah berbuat baiklah kepada hamba-hamba Allah sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu dengan pemberian nikmat yang melimpah-limpah dan janganlah engkau melakukan kerusakan di muka bumi sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang membuat kerusakan itu nasihat Qarun kata apa Qala inna ma utituhu ala ilmin indi oh punya sombong bapak ni kamu jangan cakap ini kekayaan aku kerana kebijaksanaan aku kepandaian aku aku kaya Muapa tahu mula berlaku episod kesombongan maka disitulah berlakunya satu episod yang menyayatkan hati iaitulah apabila korun telah dibinasakan oleh Allah Azza Wajalla sampai ke saat ini korun masih belum selesai lagi belum sampai lagi dia ke dasar dan dia dengan hartanya disedut oleh bumi kita kata na'udzubillah, kita minta pelindung Allah Taala daripada kemurkaan Allah Azza Wajalla Baik para jemaah sekalian, jangan nampak zakat aja. Di samping zakat yang wajib, Islam menggalakkan umatnya melakukan ibadat sunat melalui bersedekah. Dan mewakafkan harta yang boleh diberikan dalam jumlah tanpa had, tanpa batas mengikut kemampuan kita ada. Sebab apa? Dulu dalam bab wakaf kita dah bincang panjang. Saya mengatakan tuan-tuan dan puan-puan Kila mati poket Kaya kapan tak ada poket Jadi kalau kita nak suruh harta kita menunggu dalam kubur Apa yang kita buat? Ia itulah dengan cara Dengan cara mana? Dengan cara kita hantar harta-harta kita diwakafkan Supaya dia menjadi teman dalam perjalanan yang sangat jauh Kita tak tahu berapa lama kita berada dalam kubur Kemudian keluar daripada kubur Bagaimana perjalanan kita menuju ke destinasi yang terakhir Iaitulah ke syurga Ya Rabbal Alamin Kita nak syurga Para jemaah sekalian Maka dengan ini Kepada para jemaah yang telah cukup syarat Berzakat Dan belum lagi menunaikannya Untuk menunaikannya Seperti lazim Sebagaimana sebelum akhir tahun ini Pihak majlis agama Pusat-pusat zakat seluruh negeri termasuk dalam seluruh negara dalam Malaysia ini telah pun membuka kaunter-kaunter zakat yang boleh dibayar di infak dan bagi orang yang zakat dia banyak masih lagi berpeluang untuk ambil balik 25% daripada zakat itu kita bayar dapat dapat dia punya uh, sijil zakat 1% untuk pemotongan cukai dan 25% itu kita boleh ambil dia panggil waat janji aku janji bahawa 25% ini kita akan bagi sendiri kepada orang-orang yang memerlukan dalam kampung kita. Kita cari keluarga kita yang miskin, yang layak. Kita cari di mana tempat-tempat pusat pengajian yang sesuai untuk kita kita berikan. Maka kita ada peluang untuk menyampaikannya. Para jemaah sekalian itulah di antara peringatan yang diberikan kepada kita. Supaya kita tidak lara, tidak lupa. Zakat ini kalau tak bayar pun lalu makan. Nampak biasa-biasa je. Tak. Buat-buat bukan Islam tak ada bayar zakat pun hidup juga. Tapi kita kena ingat hidup yang tidak diberkati oleh Allah Azza wa Jalla masuk dalam kubur ditunggu oleh sujaul aqra pula kepala botak yang begitu dahsyat dan di akhirat esok lagi dahsyat balasannya daripada kita mencari harta untuk kesenangan kenapa kita menjadikan harta menjadi bahan bakar untuk membakar tuannya sendiri naudzubillah بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله. Wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya. Apa yang dapat kita simpulkan daripada khutbah yang ringkas ini yang pertama ibadat zakat dapat menyucikan diri daripada sifat bakhil dan tamak. Pengabaian terhadap kewajipan ini pasti mengundang kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, golongan asnaf adalah saudara-saudara kita. Sama ada dia termasuk dalam keluarga kita sendiri. Ataupun orang lain. Ataupun saudara baru kita. Yang perlu dibantu. Diberi perhatian. Dan disantuni agar mampu bangkit. Untuk membayar zakat suatu masa nanti. Berapa ramai kita tengok dulunya penerima zakat. Sekarang sudah jadi pengeluar pembayar zakat. Sudah berubah mereka. Atau sekurang-kurangnya boleh meneruskan kehidupan sebagaimana insan yang lain Yang ketiga Umat Islam yang berkemampuan dan layak membayar zakat Segeralah menunaikan kewajipan itu Melalui pelbagai saluran yang telah disediakan Sama ada melalui pusat-pusat zakat Majlis agama Islam Dan juga di mana saja tempat yang sesuai Yang layak untuk kita sampaikannya Para jemaah sekalian hari ini kawasan kita ini khas untuk kawasan kita saja iaitu telah berlaku hujan dan kita tengok pun air-air <coughs> sudah mula naik maka marilah kita sama-sama bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla supaya Allah Taala hentikan setakat itu saja tidak naik air lebih-lebih sehingga menjadi banjir besar daripada banjir kepada bencana besar iaitu lah kita banyak istighfar istighfar bila kita istighfar Allah hantar mari bantuan daripadanya Jangan jadikan banjir ini pesta Biar anak-anak duduk galak Duduk happy-happy Laki-laki perempuan tak untuk aurat Duduk berselfie di tepi sungai, di tepi jambatan Di manakah domir kita di saat hujan begini Salah satu daripada bencana yang Allah timpakan ke atas umat dahulu dan ia juga menjadi peringatan kepada umat kita sekarang Tiba-tiba kita biarkan anak-anak Masyarakat kita masih lagi berpesta Tak pergi solat Tak menunaikan, tak tutup aurat Apakah kita nak tunggu rumah tenggelam Bahawa kita nak sedar Kita kata tidak Jangan mengundang kemurkaan Allah Di saat bala sedang terjadi Sepatutnya di saatlah kita sedar Di sinilah waktunya kita insaf di sinilah waktu kita mengambil pengajaran berapa banyak umat dulu ditenggelam dalam air dan umat ini juga ditenggelam dalam air 2014 lupakah kita kerana apa Allah taala hantar mari tidak lain dan tidak bukan sebagai peringatan dan pengajaran hari ini 2011 sudah berlalu beberapa ketika dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala sentiasa bila hujannya turun tuan-tuan ajak kepada anak-anak Allahumma sayyiban nafi'an bila hujan berhenti kita kata mutirna bi fadlillah wa bila hujan terlalu lebat kita berdoa Allahumma hawalaina wa, wa la alaina Allahumma ala al-akam wa al zirab wa butun al wa manabit ash ya Allah pindahkanlah hujan ini daripada tempat kami ini pergi curahkanlah di tempat yang selamat yang tidak membinasakan manusia yang tidak membinasakan haiwan dan tidak menyiasakkan sesiapa hantar ke tengah laut dan di mana-mana tempat yang selamat amin ya rabbal alamin itulah doa kita kami kalau setakat duduk update Facebook ya, setakat duduk cerita sana cerita sini, kata orang layu ni, ju kenyang pun lapar tak hilang, dahag haus dahaga juga tidak hilang, yang hilangnya iaitulah seronok-seronok, kita boleh suka-suka berpesta dengan air, saya mengatakan banjir bukan pesta. Ia adalah peringatan daripada Allah Azza wa Jalla. Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain, sentiasalah kita Berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil al innaka hamidum majid